Menurut kenyataan itu, rakyat Malaysia, penduduk tetap dan pemegang pas lawatan sosial jangka panjang dan pas pelajar yang pernah berada di bandar Daegu dan daerah Chengdu dalam tempoh 14 hari sebelum ketibaan ke Malaysia perlu menjalani saringan kesihatan. Bagi meningkatkan kawalan di pintu masuk antarabangsa negara, Jabatan Immigration akan turut menyediakan kaunter khas untuk pelawat dari Korea, Jepun, Itali dan Iran. KKM juga terus memantau secara rapi perkembangan jangkitan COVID-19 di Korea, Jepun, Itali dan Iran serta negara lain yang turut melaporkan kes berkenaan. Rakyat Malaysia dinasihatkan supaya menangguhkan perjalanan ke wilayah atau bandar yang diisytiharkan sebagai kawasan wabak COVID-19 di China dan Korea Selatan, Jepun, Itali serta Iran. Pihak berkuasa akan membuat penilaian berterusan dalam usaha mengawal dan menghapuskan wabak COVID-19 dan langkah ini akan dibatalkan sekiranya keadaan kembali pulih. Sementara itu, Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah berkata terdapat dua kes baru dilaporkan hari ini. Kes membabitkan seorang wanita berusia 41 tahun warga Jepun yang bekerja di Malaysia dan lelaki berusia 54 tahun warga Itali yang berkahwin dengan rakyat Malaysia dan menetap di Malaysia. Mereka kini dirawat di ward isolasi Hospital Kuala Lumpur dan Sungai Buloh. Dengan dua kes baru itu, Malaysia kini merekodkan 25 kes positif itu. Daripada jumlah itu, 22 kes telah sembuh dan dibenarkan discharge. Kes yang masih menerima rawatan pula, 3 orang termasuk 2 kes baru dilaporkan hari ini.